Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang keluar dari kampung halamannya dengan berlagak sombong dan menunjuk-nunjuk bahawa kamu ini ada kekuatan kepada orang ramai, serta mereka pula menghalang manusia dari jalan Allah, kerana Allah Maha meliputi ilmunya berkenaan dengan segala perkara yang mereka lakukan. Jadi peringatan ini penting yang untuk kita, supaya jangan merasakan kita ini punyai cukup kekuatan untuk dan kemudian mempamerkan, ini kita ada kuasa, rebutlah apa yang ada, tunjuklah hebat kita, dan dengan angkuh dan sombong dan takabur kerana kita seolah-olah menang, padahal diperingatkan dengan kekuatan iman dan ilmu. Saya nak baca rumusan dia. Apa rumusan dia? Kata Syekh Muhammad Al-Ghazali, ini tragedi yang kita hadapi, bukan saja di Malaysia, malah di dunia Islam, yang patut bersatu dan tidak berpecah, dan memikirkan kepentingan kebaikan dan rakyat, dan tidak terperangkap dengan fahaman perkauman sempit dan prasangka kaum dan etnik. Dia sebut di sini, prasangka kaum, etnik, prasangka perkauman atau kebangsaan yang sempit yang mengatasi persaudaraan Islam dan kepentingan awam yang lebih besar. Dia beri contoh umpamanya golongan-golongan seperti Parti Ba'ath di dunia Arab, sekular, nasionalistik, faham perkauman yang sempit, perkauman benci kepada etnik lain, dan ini yang dijadikan asas dalam perjuangan. Jadi bagi Syekh Muhammad Al-Ghazali, peringatan dalam surah Al-Anfal ini tidak lain daripada menolak keangkuhan, menolak perkauman sempit, menolak nasionalisme kebangsaan sempit. Ini yang nyata ketandusan kerana negara Arab ini terhakis dari Islamnya dan terlalu kearaban sehingga menjadi miskin dan parah dan hina, dan menjadi hilang kekuatannya dalam peradaban hari ini. Maknanya katanya, kalau ada cara yang boleh menyelamatkan kita daripada kemelut semasa ini, adalah untuk merubah sikap dan pemikiran kita dan betulkan balik hubungan tempatan, memberikan contoh bahawa kita tidak terikat dengan pahaman kebangsaan sempit dan anti kaum, atau disebut di sini racial prejudices, atau mesti dengan memperbaiki ethnic relations, kerana Islam itu universal sikapnya. Jadi ini kadang-kadang bercanggah dengan apa yang kita dengar. Sebab itu saya mengusulkan kepada anak-anak muda terutamanya, bila kita belajar, betul kita dengar ustaz, kita dengar tazkirah ilmuwan dan sebagainya, tapi juga kita tahu dia latar belakangnya. Kalau dia juga membawa satu pemikiran yang ta'assub ini, walak dengan satu guru, kadang-kadang saya dengar umpamanya dalam perbicaraan bapa ilmu, tak langsung rujuk pada orang lain. Saya, pandangan saya, fatwa saya, pemikiran saya, tak langsung rujuk pada ulama-ulama besar. Ini keangkuhan baru, sikap yang harus diperbaiki. Saya masih ingat ke Riyadh pada masa itu dengan marhum Fadhil Noor. Fadhil Noor masih itu sebelum menjadi Presiden PAS, masih timbalan Presiden Habib. Jadi kami pergi, kebetulan Fathayakan ada di situ. Ada yang kata Fathayakun. Fathayakan seorang pejuang Islam, pemikir, alim dari Lebanon. Dalam perbincangan itu, masa itulah isu kafir mengkafir, isu takfir, isu keangkuhan anak muda, kami imma Islam wa imma jahiliyah, yang tak setuju jahiliyah semua, tapi bila setuju tu macam-macam dia boleh buat, pertahankan semua yang menelan balik apa yang dituduh dulu. Jadi dia kata, Anwar, Fadhil, kamu kena ingat bahawa masalah di kalangan umat, terutama dalam pergerakan Islam itu sendiri,
adalah masalah ghurur. Ghurur ini apa? Angkuh, anania, sombong. Dia ingat dia saja betul, orang lain semua pelesit, jahil, dangkal belakang. Jadi mesti ikut dia, walaupun fatwa dia itu berubah pada tiap tahun atau tiap bulan. Ini peringatan dari marhum Fatih Yakan, seorang alim, kepada saya dan almarhum Fadil Noor.